Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal'aqibatu lilmuttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin wassalatu wassalamu 'ala rasulil amin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Saya hormati saudara pengurusi, yang saya hormati, yang berhormat Cik Elah kita juga merupakan ahli Dewan Undangan Negeri dari kawasan Wakaf Baru, yang juga merupakan ahli mesyuarat Kerajaan Negeri Kelantan, seluruh kepimpinan PAS di semua peringkat, tuan-tuan dan puan-puan, saudara dan saudari yang dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita manjatkan rasa syukur pada Allah Taala pada malam ini kita dapat bertemu di dataran ilmu ini untuk kita sama-sama ingat mengingat antara kita, kerana sifat ataupun prinsip Islam ialah kita diperintah supaya memberi ingat, kerana di atas sifat manusia yang diciptakan oleh Allah kadang-kadang terlupa, kadang-kadang tak ingat, maka kita diperintah, diminta dan disuruh supaya kita ini watawasaw bilhaq watawasaw bisab, untuk berpesan-pesan kepada kebenaran dan berpesan-pesan kepada kesabaran. Sebab itulah program-program yang kita anjurkan, baik di atas apa juga nama program itu, kita pasti di sana membawa peringatan-peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala, ataupun juga kita membawa peringatan-peringatan daripada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana peringatan daripada Allah dan peringatan daripada Rasul kita ini merupakan suatu mukjizat, satu wasiat yang ditinggalkan oleh Nabi kepada kita di penghujung hayat baginda. Apabila Nabi menyebut taraktu fikum amrain, aku tinggal kepada kamu dua perkara, yang mana sekiranya kita berpegang dengan dua perkara ini, maka jaminan daripada Nabi, kita tidak akan sesat, kita tidak akan tersasar daripada kehidupan yang sementara ini, sekiranya kita berpegang teguh kepada Al-Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, dalam kita bercakap tentang kemenangan yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepada kita ini, kalau kita merujuk kepada ayat Quran, apabila kita ditimpa dengan musibah, apabila kita ditimpa dengan ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sekadar mengarahkan kita untuk menyebut satu kalimah, iaitulah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang daripada Allah dan kita akan balik semula berjumpa dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu tuan-tuan sekalian, apabila kita ditimpa musibah, Allah Ta'ala sekadar suruh kita sebut innalillahi wa inna ilaihi raji'un, suatu kalimah yang mengingatkan kepada kita, seberat manapun ujian yang kita terima,
Seberat mana pun musibah yang Allah Ta'ala timpa kepada kita, maka ianya hanyalah bersifat sementara untuk menguji sejauh mana kita boleh bersabar dengan ujian ini. Lalu Allah Ta'ala meminta kita membaca suatu ayat yang memberi pengertian yang cukup bermakna untuk meningkatkan tahap kesabaran yang ada dalam diri kita. Tetapi sebaliknya, apabila kita diberikan kemenangan, dikurniakan dengan kejayaan, dilimpahkan dengan bantuan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengarahkan supaya kita melaksanakan tiga perkara. Bila Allah Ta'ala beri kepada kita kemenangan, bantuan, kejayaan, maka di sana Allah Ta'ala menyuruh kita yang pertama, fasabbih bihamdi rabbik. Yang pertama Allah Ta'ala suruh kita menyucikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada segala syirik, dari segala perkara yang membawa kepada mempersekutukan Allah dengan sesuatu, dengan meletakkan keyakinan bahawa apa juga perkara yang Allah Ta'ala yang berlaku di atas muka bumi ini sebenarnya telah diputuskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala tanpa ada memerlukan bantuan daripada makhluk. Tanpa ada memerlukan bantuan daripada makhluk, Allah Ta'ala boleh buat apa yang dia nak buat, dan dia boleh menghalang apa juga yang dia nak halang. Segalanya telah tertulis di atas kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Semua perkara itu telah diputuskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menguahkan kita supaya berserah diri dan bertawakal kepada Allah setelah kita melakukan usaha. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, manakala yang kedua, Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengarahkan kita wastaghfir, supaya kita melakukan, memperbanyakkan istighfar, minta ampun kepada Allah. Ulama menyebut istighfar ini lebih tertumpu kepada kesalahan-kesalahan yang membabitkan kesalahan yang meliputi hati kita. Kerana perbuat dosa yang kita lakukan berdasarkan perbuatan kita, seumpamanya minum arak, seumpamanya berzina, seumpamanya main judi, dia tidak boleh terampun dengan hanya kita beristighfar. Tetapi istighfar ini lebih kepada untuk membersihkan hati kita dari sebarang bentuk perkara yang boleh akhirnya dari awal terlintas di hati, yang dibimbangi akan terlaksana melalui perbuatan dan juga tindak tanduk kita. Sebab itu kita diminta supaya beristighfar. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan di negeri Kelantan ini, kemungkinan tuan-tuan telah lama diberikan kemenangan oleh Allah sejak 18 tahun yang lalu. Berbeza dengan negeri Selangor yang kita baru saja menikmati sedikit daripada kurniaan Allah dalam lingkungan tak sampai pun 2 bulan. Maka tuan-tuan sekalian, perik getir segala perkara yang kita alami sepanjang sebelum daripada ini, termasuk antaranya penceramah seumpama saya dan kawan-kawan yang lain yang sering diburu setiap kali nak menyampaikan kuliah di masjid, diburu setiap kali nak menyampaikan tazkirah di surau-surau, dikepung, dihalau, apa juga usaha dibuat untuk tidak membenarkan kita melaksanakan, memberikan peringatan-peringatan Allah kepada sesama manusia. Termasuk Tuan Guru Haji Nek Abdul Aziz, Tuan Guru Tuan Menteri Besar, pernah bukan sahaja tidak dibenarkan berceramah di Selangor, malahan pernah satu ketiga dihalang untuk mendirikan solat di salah sebuah surau di negeri Selangor. Perkara ini merupakan satu perkara yang amat menyedihkan. Tetapi setelah 2 bulan ini kita lihat,
kawan-kawan yang dulunya menjadi pemburu kita, kawan-kawan yang dulunya mengintai setiap tazkirah yang kita buat, hari ini kalau boleh tapak kaki pun dia nak jilat. Kadang-kadang tuan-tuan sekalian, kita melihat mereka ini menyambut kedatangan kita di mana juga kita berada. Kita pergi ke pejabat Jabatan Agama Islam, kita akan dirai, disalam, dicium tangan, cium pada lutut. Semua kalau boleh cium, tuan-tuan sekalian. Kita kenal mereka-mereka ini. Kalau ikutkan hati tuan-tuan sekalian, memang kita ada terlintas sebab saya pun manusia, kawan-kawan lain pun manusia. Kita bukan plastik, kita bukan buah nyor. Kita bukan tayar kereta yang tidak ada perasaan. Sekian lama diburu, sekian lama dihalau, sekian lama dipitnah, sekian lama dia cuba diambil tindakan keras, hanya semata-mata untuk menyampaikan peringatan kepada manusia daripada Allah. Tiba-tiba hari ini mereka bermuka-muka, tuan-tuan sekalian. Jadi kalau ikut ke hati kita ni, kita saya tengok ni puak-puak ni kecil kepala masing-masing. Aduk terasa nak balas dendam tu. Tetapi bila ingat kepada kisah Nabi, ketika mana dia memerhatikan jasad bapak saudara dia, Ja'far bin Abi Talib, dalam peperangan Uhud misalnya, ketika mana peperangan itu tamat, Nabi telah berjalan untuk melihat siapakah di antara tentera Islam yang gugur dalam peperangan tersebut. Maka dilihatnya satu jasad yang hampir tidak dikenali oleh baginda, dengan hidungnya terpotong, dengan telinganya yang terhiris, dengan dada yang ditebuk, dengan hati yang diambil dan dikunyah lalu diludahkan kembali. Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sifatnya juga merupakan manusia macam kita. Dia mengatakan, kalau sekiranya aku bertemu dengan orang yang membuat perkara kepada bapa saudara aku ini, nescaya aku akan buat sebagaimana yang mereka perlakukan kepada bapa saudara aku. Nabi terasa nak balas. Itu sifat manusia. Itu sifat semula jadi manusia. Lalu turun Jibril alaihi salam membawa firman Allah Subhanahu wa taala, yang maksudnya lebih kurang, wahai Muhammad, kamu boleh nak balas kalau kamu nak balas, tetapi kalau sekiranya kamu memaafkan, itu adalah lebih baik sekiranya kamu mengetahui. Ayat ini mengajar kita bahawa, tuan-tuan sekalian, bahawa kita boleh balas sekadar yang kita boleh nak balas mengikut apa yang dia buat pada kita. Tetapi kalau kita boleh memaafkan mereka, maka itu lebih baik, kata Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan sekalian, perkara inilah yang kita laksanakan di Selangor. Kita tak buat, kita tak balas dendam kepada mereka yang menjadi ejen kepada pemerintah sebelum daripada ini. Sebab itu sampai hari ini tuan-tuan sekalian, kita tak pecat imam-imam di seluruh negeri Selangor. Kita tak pecat ADK masjid pun, kita tak pecat tuan-tuan sekalian. Ya, yang mana yang boleh kerja, yang boleh bertugas ikut arahan kita, kita biarkan mereka terus mentadbir sehingga waktu-waktu yang tertentu. Ini yang kita buat. Sebab itu tuan-tuan sekalian, yang kita buat antara lain ialah untuk memantapkan pentadbiran. Antaranya kita adakan temuduga balik kepada seluruh imam-imam misalnya. Di Selangor tuan-tuan, ada imam yang umur dia 89 tahun 6 bulan. Imam paling tua dalam dunia tuan-tuan sekalian. Ya, pernah satu ketika dia jadi imam, padahal anak Koriah dia ramai hak balik Mesir, balik Jordan, balik Madinah, balik Mekah, balik mengaji agama. Tapi kerana tak mau beri kepada orang yang lebih pandai, yang ada ilmu, yang ada wibawa, anak juga jadi imam, tambah-tambah lagi mendapat sokongan warna daripada pemimpin-pemimpin UMNO, maka dia kekal jadi imam. Bukan kerana kelayakan dia, tetapi kerana warna yang dia pilih sama dengan pemerintah sebelum daripada ini. Maka tuan-tuan sekalian, satu hari nak ceritanya tuan-tuan sekalian, dah sampai macam tu pun nak jadi imam lagi,
Ya? Ketiga, dia imakan imakan solat. Dia ni gigi tak ada, dia pakai gigi palsu. Selangor pernah mengadakan subsidi gigi palsu untuk Pak Imel. Ada pada haramah lagi ada gigi ori. Yang gigi sibuk habis piting nak beli gigi palsu apa? Ada lebih baik duit gigi palsu tu dia guna kot lain. Ambil Pak Imel ada gigi ni belana lagi. Tapi tuan-tuan sekalian UMNO ni tuan-tuannya gigi punya beli kedai 300 nya cah 600. Gigi tu belum urat lain, nanti saya cerita lagi lah tuan-tuan sekalian. Ke Selangor ni banyak benar. Tadi hak zakat tu sikit lagi tuan-tuan sekalian. Ya? Kita pun pening bila dapat berita bahawa zakat buat kerusuh tuan-tuan sekalian. Habis dalam tempoh 10 tahun ni 10 juta habis buat kerusuh. Tuan-tuan sekalian, kerusuh apa ni? Agaknya sarapan pagi makan mah. Makan tengah hari makan mah putih. Makan malam tuan-tuan sekalian, macam-macam lagi lah. Sampai 10 juta habis ni. Tu belum lagi tuan-tuan sekalian, zakat Selangor digunakan untuk menaja ataupun menjadi penaja kepada kejohanan golf. Tu belum cerita lagi. Ni asnah mana ni pemain golf ni? Duit zakat, dia boleh nak anjur pertandingan golf. Alasan dia, bila kita buat pertandingan golf ni, kita harap orang yang main golf ni pakai bayar zakat belakang. Ini. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Pak Imel ni tak ada gigi, pakai gigi palsu. Bila dia tengah baca Fatihah, tengah-tengah baca, bersin. Biasa-biasa kalau bersin gigi tak tubik. Hari tu dia bersin, terpacuk habis gigi-gigi dia. Bila gigi dah tak ada, mana boleh baca Fatihah, gigi tak ada. Nyok-nyok-nyok-nyok cuba kami makan rumput. Jadi, kalau dia tu reti hukum bekah, mu dah tak boleh nak baca petihah dia ni. Mu tubik lah. Orang lain take over demo. Ganti demo orang lain belakang. Tapi kerana dia pun tak pandai pekah, dan dia pula tak panggil orang nak ngajar di surat tentang ilmu pekah, makmu pun tak reti, imam pun tak reti, lah-lah dia berhenti, dia pusing kali makmu, dia kata berhenti, kita solat semula. Imej jenis ni tuan-tuan sekalian ada di Selangor. Negeri hak kata negeri paling maju dalam Malaysia, ada Pak Imej hak jenis ni. Jadi tu sebab kita ada kata menduga balik, bukan sekadar teh baca tapi kita tanya juga perkara-perkara asas dalam ilmu fiqah. Kerana masyarakat kita ni, bila sebut Pak Imej, dia otomatik dianggap Pak Imej ni reti agama. Ni mentaliti masyarakat kita. Ada bila dia sebut Pak Imel, dia yakin Pak Imel ni tanya gapo juga dia akan boleh jawab dalam bab agama. Itu mentaliti orang Melayu. Tapi pada hakikatnya di zaman UMNO ni tak berlaku. Dia tak berlaku sebab dia tidak melihat Imel itu sebagai tempat rujukan masyarakat, tetapi dia sekadar mewujudkan Imel yang menyokong dia dan boleh menarik ahli Korea untuk menyokong kerajaan UMNO dan Barisan Nasional. Ini tuan-tuan sekalian, sebab itu kita tidak membuang. Kita tidak apa orang panggil memecah mana-mana kaki tangan, sama ada kaki tangan atau utamanya masjid surau yang boleh lagi berkhidmat, yang ada kelayakan dan sebagainya, maka kita teruskan mereka berkhidmat. Kerana bagi kita, keutamaan kita ialah kita memberikan kebajikan, keamanan, keselesaan kepada masyarakat. Sebab itu tuan-tuan sekalian, UMNO di Selangor tak ada isu. Ya, tak ada isu. Jadi dia boleh isu babi tu tuan-tuan sekalian. Dia gomor tu 2, 3, 4 minggu tuan-tuan sekalian. Kononnya bahawa inilah hadiah pertama yang diberikan oleh Kerajaan Pakatan Rakyat kepada rakyat Selangor, yang memberikan undi kepada Pakatan Rakyat dalam pilihan raya yang baru lalu. Walaupun isu babi ni selesai dah tuan-tuan sekalian, moga tidak ada isu babi ni. Dia selesai dah. Cuma sebagai maklumat bahawa tuan-tuan sekalian, tempat yang dibenarkan operasi kandang babi ni sebenarnya telah dilulus oleh Kerajaan Kepimpinan UMNO pada tahun dulu lagi lulus dah.
Ha? Dan tempat yang dipilih ni pula memang telah lama dikenal sebagai tempat kandar-kandar babi sejak daripada tahun 70-an, 60-an dulu lagi. Di kawasan tersebut ada lebih kurang 132 kandang babi yang tidak yang diusahakan oleh beberapa tokek-tokek babi secara berselerak, yang akibatnya sungai tercemar, bau jadi macam-macam bau yang tak molek selama lebih 30-40 tahun yang dulu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, maka kerajaan negeri sekadar meneruskan kelulusan berdasarkan keputusan untuk melaksanakan teknologi baru dalam penternakan babi di negeri Selangor ni. Kerana tuan-tuan sekalian, mana belanja 100 juta yang dikatakan digunakan untuk projek tersebut tidak langsung membabitkan 5 sen pun duit kerajaan negeri, melainkan tuan-tuan sekalian ianya ditanggung pertamanya oleh penternak babi, keduanya oleh pelabur-pelabur dalam negeri, dan yang ketiganya ialah pelabur dari Jerman yang akan membawa masuk teknologi penternakan binatang tersebut di negeri Selangor. Tetapi pengeluarannya dihadkan oleh kerajaan negeri. Dia cuma boleh menternak tuan-tuan sekalian dalam jumlah 250,000 ekor sahaja untuk memenuhi pasaran tempatan di Selangor dan wilayah persekutuan, sebanyak 3,000 ekor ataupun 300 tan bagi setiap hari. Itu saja dibenarkan. Dan tempat itu dikawal dan jauh daripada penempatan orang-orang biasa. Jadi isunya tidak ada tuan-tuan sekalian, ya, tetapi sengaja diisukan demi untuk kononnya menunjukkan bahawa UMNO lah pembela kepada orang Melayu, dan juga menyanding juga nak mengatakan bahawa UMNO juga merupakan pembela kepada Islam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dah mati oleh Allah, saya nak berbalik kepada wang zakat. Negeri Selangor merupakan negeri kedua yang paling banyak kutipan zakat selepas pusat zakat Jabatan Ugama Islam Wilayah Persekutuan ataupun Jawi. Pada tahun lalu sahaja, jumlah kutipan zakat di negeri Selangor ialah berjumlah 202 juta ringgit, tuan-tuan sekalian. Yang paling nombor dua paling banyaklah. Wilayah persekutuan ada banyak pada tu. Saya tuan-tuan sekalian, pada tahun 1998 pernah berkhidmat sebagai pegawai eksekutif di Pusat Zakat Selangor masa tu. Masa tu dia panggil Pusat Zakat Selangor. Leni dia panggil Lembaga Zakat Selangor. Sebab dia nak jadi lembaga supaya tabung haji. Jadi Lembaga Zakat Selangor ini telah dikoperatkan. Telah dikoperatkan oleh kerajaan negeri. Maka tuan-tuan sekalian, maka diwujudlah macam-macam juga pengurusan yang akhirnya menjadikan Selangor negeri kedua collection paling banyak. Tetapi dalam siasatan yang dilaksanakan baru-baru ini, terdapat begitu banyak penyelewengan yang berlaku, terutamanya dalam aspek pengagihan wang collection zakat, wang kutipan zakat ini. Antara yang disebut oleh Yang Berhormat Esko Kerajaan Negeri tadi sebahagian daripadanya, berlakunya perbelanjaan yang tidak masuk akal. Perbelanjaan yang tidak masuk akal, malah ada wang yang hilang ataupun yang tidak tercatat pengeluarannya. Puluhan juta wang yang keluar tetapi tidak ada catatan ataupun sebarang catatan kepada pengeluaran wang-wang ini. Dalam pengagihan zakat juga berlakunya tuan-tuan sekalian berbagai bentuk diskriminasi. Tuan-tuan sekalian, yang mengakibatkan tuan-tuan sekalian zakat tidak lagi dilihat sebagai sesuatu perkara yang amat sensitif, yang amat sensitif bagi pandangan orang Islam. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan kemenangan yang Allah Ta'ala beri di negeri Selangor ini. Kita lihat negeri yang selama ini diwawarkan sebagai negeri
antara yang paling maju dalam Malaysia, rupanya pentadbiran yang berlaku dalam negeri Selangor begitu amat menduka citakan. Negeri Selangor ni antara negeri yang kaya, tuan-tuan sekalian. Pendapatan satu sahaja, apa tu, PBT, pihak apa tu, berkuasa tempatan, PBT, pihak berkuasa tempatan, satu sahaja hasil yang dimiliki oleh satu kawasan PBT di Selangor menyamai perbelanjaan setahun negeri Kedah Darul Aman. Tuan-tuan sekalian, negeri Selangor negeri kaya, ya, tetapi kekayaan itu tidak menurun kepada rakyat, sehingga tuan-tuan sekalian, kita lihat di Selangor, tuan-tuan sekalian, rakyat begitu doif, terutamanya di kampung-kampung pedalaman. Masih ada rakyat yang tinggal di rumah 8 kali 4 kaki di Tanjung Karang. Masih ada rakyat yang tinggal rumah yang tidak berpintu hadapan. Ada rumah, ada rakyat yang tinggal di rumah yang tidak ada keperluan asas yang lain. Sedangkan tuan-tuan sekalian, Selangor dipanggil dan dianggap sebagai negeri yang paling maju. Tetapi duit ini ke mana habisnya? Ialah berkisar kepada kroni-kroni dan membentuk projek-projek, tuan-tuan sekalian, yang hanya menguntungkan sebahagian pihak. Sebab itu, pendekatan yang kita buat baik kerajaan Pakatan Rakyat ini ialah antaranya, tuan-tuan sekalian, ialah pengumuman awal oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar, ialah pengecualian bayaran bagi 20 meter padu air di semua negeri Selangor. 20 meter padu air, jumlahnya lebih kurang RM11.40. Mungkin bagi orang bandar, RM11.40 ini terlalu kecil, tetapi amat besar bagi orang kampung di Tanjung Karang, di Sabak Bernam, di Sungai Besar, di Kuala Selangor, di Hulu Selangor, yang cukup hidup dalam kesusahan. Maka inilah pengumuman yang melegakan kebanyakan rakyat, apabila air 20 meter padu ataupun RM11 ke bawah ini diberikan percuma. Dan Tan Sri Yang Amat Berhormat Menteri Besar dalam ucapan dia mengatakan, kita sedang dalam proses sebenarnya mengkaji balik perjanjian dengan syarikat pengendalian air di Selangor itu, Syabas. Kalau kajian ini selesai, kita akan kemungkinan 20 meter padu pertama ini peringkat awal, insya-Allah, dia kata, kemungkinan pada tahun yang akan datang seluruhnya air akan diberikan percuma kepada negeri Selangor. Ini, tuan-tuan sekalian, kita boleh buat. Keuntungan Syabas setahun RM160 juta, tuan-tuan sekalian, RM160 juta. Tetapi berapa yang dia bagi pada kerajaan negeri? Ni perjanjian yang mereka buat, RM160 juta untung air, bagi pada kerajaan negeri RM100,000. Perjanjian apa ni, tuan-tuan sekalian? Untung RM160 juta, beri pada kerajaan negeri RM100,000. Hanya 0.01% daripada keuntungan yang mereka miliki. Ini, tuan-tuan sekalian. Sebab itulah, tuan-tuan sekalian, bagi kita sekarang ini, di Selangor ini, tuan-tuan sekalian, tuan-tuan perlu melihat, di Selangor dia tidak serupa di negeri Kelantan. Kapasiti penduduk di Selangor, kalau mengikut bangsa, tuan-tuan sekalian, orang Melayu hanya sekitar 49%. Manakala orang bukan Melayu ialah 51%. Tetapi kalau dia mengikut kepada jumlah umat Islam, maka umat Islam di Selangor ada 52% berbanding bukan Islam 48%. Jadi kedudukan popularisi kaum ataupun popularisi rakyat ini menyebabkan kita terpaksa bertindak berdasarkan kepada popularisi kaum yang terdapat di negeri Selangor ini. Tuan-tuan berdoalah, mudah-mudahan kerajaan Pakatan Rakyat yang terdapat di Selangor ini akan menjadi kerajaan yang baik, yang kita bina di atas dasar
nak membawa rakyat kembali kepada Allah dan memberikan kebajikan, keutamaan rakyat untuk menikmati kekayaan yang dimiliki oleh negeri Selangor Darul Ihsan ini. Dan tuan-tuan berdoa, mudah-mudahan kita diberikan kekuatan, ketabahan untuk berdepan dengan kerana tindakan yang dilaksanakan oleh UMNO dan Barisan Nasional. Mudah-mudahan kita akan terus diberikan kepercayaan dalam pilihan raya yang akan datang, bukan sahaja negeri Selangor dan negeri yang kita takbir pada hari ini, insya-Allah dia akan meliputi dan juga menyeluruh kepada negeri-negeri yang masih di bawah kepimpinan UMNO dan Barisan Nasional. Sekadar itu dulu ucapan yang boleh saya sampaikan pada malam ini. Mudah-mudahan maklumat sikit sebanyak ini akan memberikan, menjawab beberapa persoalan yang bermain di pemikiran sesedara terhadap pergolakan dan perjalanan politik di negeri Selangor ini. Yang baik datang daripada Allah, yang tidak kelemahan saya sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.